Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anh là người làm sạch để cái lỗi nghe đều xô cái này thì mới ảo quá. Bảy chuối, bảy chuối. Bây giờ bà đọc một tí nữa là tao sợ là niat dah tahu Allah Akbar Kabiro dah hafal dia. Bisa lagi dah. Dari mana ni? Kakak buat aja. Dari mana ni? Nanti kalau tahu dah solat ni ya, solat maghrib. Jadi kita mau solat itu. Kok solat lagi sih? Nanti kan dah solat. Iya solat itu ada lagi. Nah, kita mau subuh. Itu dia. Kok dia bertanya, kok solat-solat lagi? Allahu Akbar. Kita bertanya sama siapa? Jumpa Kanda. Ada? Kapan terakhir? Apa ya? Kapan terakhir jumpa? Enggak loh, itu malam. Belakangan ini, terakhir ini.